Sila, semuanya siput. Selepas itu, satu lagi di situ, Menteri sedia untuk jawab. Terima kasih Tan Sri Speaker dan Menteri. Ya. Saya alu-alukanlah pindahan ini. Saya ini kali pertamalah pindahan daripada Kementerian Sumber Manusia yang saya terima dengan penuh hati. Seguruan. Tapi saya rasa ini pindahan ini ya, akan bawa satu cabaran pada pihak SOKSO. Kerana kadar yang dikenakan terhadap pekerja lebih kurang 2% daripada gajinya, ini diasaskan pada kira-kiraan actuary, ya, actuarial planning yang yang berdasarkan mereka hanya layak dapat pension ilat atau pension penakat sampai umur 55. Bila kita panjangkan tempoh perlindungan itu, beban finance terhadap SOKSO ini akan naik bila orang yang sampai umur 57, 59 pun boleh pohon untuk pekeso, ilat dan penakat. Memang bayaran yang akan dikenakan, yang harus dibayar oleh SOKSO akan naik. Jadi SOKSO ada tiga jalan untuk kendalikan kenaikan the expenditure. Satu ialah kadar caruman harus dinaikkan, which won't be very popular. Sekarang 2% daripada majikan dengan pekerja, sekarang 2% lah. Ini mungkin kena dinaikkan. Ataupun satu ialah kerajaan boleh suntikkan satu dana ke masuk dalam SOKSO. Lebih daripada untung Petronas ke apa, you know, put in a sum. Ini akan menjana satu stream of income daripada investment itu. Ataupun yang ketiga ialah untuk mengketatkan lagi syarat-syarat untuk lulus ilat. Nah, ini yang saya takut. Katakan SOKSO tengok, sekarang ada lebih ramai yang akan apply. Sekarang kita akan conserve kita punya fund. Dan kita ketatkan lagi syarat-syarat. Dulu sekarang untuk sakit macam ini kita bagi ilat. Tapi sekarang oleh kerana kita takut ini fund tak akan sampai, we tighten the conditions. Nah, ini akan bawa satu kesan yang buruk pada pekerja yang pohon untuk ilat. So, saya harap Menteri jaga ini tak berlakulah. Kerana memang saya tahu, kerana ini bila saya bincang dengan pegawai-pegawai tinggi SOKSO, ini satu isu yang mereka khuatiri. Adakah ini fund ini, adakah dia mampan? Adakah dia bertahan lama? Dan mereka selalu kata daripada pension ilat itu, dia hilang banyak dia punya sumber. So sekarang kita panjangkan tempoh itu, so beban finance akan naik. Dan saya takut dia akan ketatkan. Kopi. Mohon yes, kopi. Jalan. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua dan terima kasih Sumun Siput. Ini khusus berkenaan dengan penggunaan dana daripada PESO. Ada dua aspek yang ingin saya bangkitkan untuk dapat pendapat daripada Sungai Siput. Yang pertama, kita tahu dari segi keseluruhan caruman setiap tahun PESO adalah sekadar RM2 bilion setahun. Dan kos pengurusan lebih kurang 120 juta ringgit setahun, dan ini agak satu angka yang agak besar kalau banding dengan keseluruhan caruman. Dan saya juga diberitahu oleh pegawai daripada PESO di mana sebahagian daripada perbelanjaan daripada PESO melibatkan aktiviti-aktiviti kementerian. Misalannya, sambutan Hari Raya, sambutan Deepavali, sambutan Christmas, itu ada sebahagian perbelanjaan tersebut datang daripada PESO. Dan saya minta kalau boleh, Menteri boleh jelaskan adakah ini betul. Dan saya harap kalau ini perkara ini harus diperbetulkan sebab kita tahu sepatutnya PESO ini adalah satu skim untuk melindungi pekerja dan bukan untuk menganjurkan aktiviti-aktiviti kementerian. Yang kedua, dalam belanjawan yang baru umum kita tahu ada RM200 juta untuk peperiksaan medical examination kepada pencarum PESO yang umur lebih daripada 40 tahun.
Yang tahu saya, wang 200 juta ringgit ini bukan daripada peruntukan perbelanjaan keseluruhan, tetapi wang 200 juta ringgit ini juga datang daripada Pekeso. Dan adakah ini wajar untuk dilaksanakan dan diumum sebagai belanjawan, sebagai bajet, sebagai dasar daripada kerajaan? Nah, sepatutnya kalau itu dasar daripada kerajaan, sepatutnya perbelanjaan 200 juta ringgit ini seharusnya datang daripada satu peruntukan belanjawan 2013. Minta pandangan dari Sungai Siput. Saya rasa itu satu syor yang begitu baiklah. Jika itu 200 juta ringgit itu untuk buat pemeriksaan, ya, boleh datang daripada General Consolidated Fund, ini akan selamatkan duit dana sokso untuk bayar the pension ilat. So, saya haraplah Menteri kita kaji isu ini, kerana saya ini penting, dan saya harap sangat jangan ketatkan syarat-syarat untuk luluskan ilat. Terima kasih.